Tanah risak Melayu kini hanya tinggal 12% berbanding 50% sebelum ini. Perkara itu didedahkan penasihat Majlis Perundingan Melayu, MPM Tun Hanif Omar. Beliau berkata hasil siasatan MPM mendapati pengurangan sebanyak 38% itu berlaku sejak 2 tahun lalu. Berikutan itu, MPM merancang untuk bertemu kepimpinan Kerajaan Pakatan Harapan selain menghadap Majlis Raja-Raja. Menurut Tun Hanif, banyak tanah rizab Melayu diambil untuk dibangunkan tetapi tidak digantikan semula. Bukan konspirasi, tak ada. Ini nak senang. Setengah itu tak alienate lagi kepada Melayu. Jadi masih macam kerjaan punya lah, tapi khas untuk Melayu. Dia tak pulangkan balik. Tanah rizab Melayu ni sebenarnya tak boleh dijaga. Tetapi sekarang ni diorang jaga kepada bank. Diorang apa ni, buat perjanjian dengan bukan Melayu. Beliau berkata selain dibuat jalan, dicagarkan kepada bank, tanah rizab Melayu juga didapati dijual kepada pihak lain. Itu nak tengoklah mengikut undang-undang, kalau orang dapat tanah tu tanpa mengetahui latar belakangnya, kita tak boleh menyalahkan dia. Tapi kalau dia tahu ini tanah rizab Melayu dan tetap undang-undang mengatakan tak boleh dicagar, tak boleh dia, dia masih menerima cagaran tu, patahlah perjanjian tu. Tun Hanif berkata demikian kepada pemberita selepas menjadi panel dalam Konvensyen Keramah Bangsa Anjuran Universiti Teknologi MARA UiTM di Shah Alam.